Dia diserang, dia buat macam ni, dia kena, dia tak buat pun dia kena saudara. Hari ni macam tu lah. Akmal, Ketua Pemuda UMNO. Saya tak salahkan Ketua Pemuda UMNO. Ramai Ketua Pemuda UMNO yang okey. Ramai Ketua Pemuda UMNO yang gunakan otak. Tapi Akmal, tak henti-henti menyerang. Satu persatu pimpinan kerajaan diserang. Anwar Ibrahim diserang, Rafizi bodoh, orang ni bodoh, dia seorang yang cerdik. Kalah paling raya, kalahkan Rafizi. Bila bila UMNO kalah di Kemaman, kita pun tak salahkan UMNO. Boleh je kalau kita nak main salah-salah dalam pelayan raya ni. Saya minta Akmal belajar berkawan dalam kajian perpaduan. Kalah pelayan raya, tanggungjawab bersama. Tak kira siapa pertimbangan dia. Sebab itu bila UMNO kalah di Kemaman, sedangkan di Kemaman tu Perdana Menteri turun sendiri. Ya, di Kuala Kubu Perdana Menteri tak turun. Ya, DAP bertanding tu. Kuala Kubu Perdana Menteri tak turun. Di Sungai Bangkap, keadilan parti Anwar sendiri bertanding. Perdana Menteri tak turun. Tetapi di Kemaman, UMNO bertanding, Perdana Menteri turun. Di Pelangai, UMNO bertanding, Perdana Menteri turun. Macam tu sekali Anwar Ibrahim nak bantu UMNO dalam pelayan raya. Bila kalah kita di Kemaman, ada Anwar salahkan Dato' Said, Menteri Pengerusi UMNO Terengganu. Ada kita salahkan pemimpin-pemimpin UMNO di Terengganu. Kita tak salah, saudara. Kita sama-sama bertanggungjawab. Kita muhasabah kenapa kita kalah di Kemaman. Menang pula di Pelangai. Ya? Anwar tak minta diucap terima kasih walaupun dia bantu Dun Pelangai. Walaupun UMNO bertanding di Pelangai. Bagi Anwar sama-sama bantu. Di Kuala Kubu, DAP, rakan Pakatan Harapan bertanding. DAP, Anwar tak turun di Kuala Kubu. Kadang-kadang ada orang terasa hati. Dia kata Anwar ni apa ni? Tempat UMNO bertanding, dia turun. Di Kemaman, dia turun bantu PRK. Ya? Di Pelangai pun dia turun. Kenapa di Kuala Kubu DAP bertanding tak turun? Sungai Bakat parti dia sendiri bertanding pun tak turun. Tapi kalau orang yang matang berfikir, dia takkan salahkan Anwar. Tapi kenapa ada Ketua Pemuda ini bila salah hentam Anwar? Parti dia bertanding salah, dia diam. Kenapa dia tak kata, oh Kemaman salah kerana saya selaku Ketua Pemuda, saya tak boleh menarik orang muda. Kenapa dia tak kata demikian, saudara? Ini saya mengatakan tidak ada kejujuran. Akmal kena belajar berkawan, saudara. Sebab tu kami dalam Pakatan Harapan, keadilan DAP Amanah boleh bertahan lama sebab kami dah belajar cara-cara berkawan. Susah senang biar bersama. PAS dia tak sanggup. PAS dia tak sanggup. Dia nak senang dengan orang. Susah dia tak mau. Ini perangai PAS. Nak senang sama dengan dia boleh. Nak susah dia tak mau. Sebab itu dia buat wafakat nasional dengan UMNO. Waktu dia nak UMNO aje. Waktu dia nakkan jentera UMNO. Dia tahu jentera UMNO kuat. Tapi bila dah tebuk atak jadi kerajaan, Presiden Bersatu, jadi Perdana Menteri, ada kuasa, tinggal UMNO. Baik dengan Bersatu pula. Pasal Presiden jadi Perdana Menteri, buat apa aku nak jaga UMNO? Zahid bukan ada jawatan. Ini perangai PAS. Itu perangai PAS, kawan. Keadilan DAP Amanah, kita belajar ini semua, saudara. Akmal kena belajar. Kamu Ketua Pemuda. Kalau kita hantam, boleh je kita hantam. Kan? Berapa banyak pemuda yang telah beralih sokongan kepada kita. Kenapa kamu tak jalankan tugas kamu? Tapi kita tak mahu hentam macam itu, saudara. Bila dah kalah pelayan raya, muhasabah, baiki. Kenapa nak tuding-tuding jari? Yang kedua pula, kita bukan kalah. Akmal kena sedar, Sungai Bakap itu bukan kerusi kita. Mereka yang menang. Kita nak tambah kerusi saja di Sungai Bakap. Kita tambah kerusi saja. Memang kerusi mereka pun. Kalau tambah, kita menang bonus. Kalau kalah, apa masalah dia? Memang kerusi mereka. Ni Negeri ni. Negeri ni pun kerusi mereka. Kita bertanding, UMNO bertanding dengan Negeri ni. UMNO hanya nak tambah kerusi. Kita hanya nak tambah kerusi. Kalau kalah calon Besar Nasional di Negeri, jangan salahkan Besar Nasional. Sama-sama lah. Kerja. Kamu tak turun. Kamu hanya bercakap. Di Sungai Bakap, di KKB, di pentas-pentas mega, ada dia turun? Tak turun.